Sinar buat mereka Jom berinfak bersama Yapim Rancangan Kenali Yapim ini Dibawakan kepada anda oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim Jom berinfak bersama Yapim Ikib FM, Tazul Alexander, Sisi Yati dan Amosin. Alhamdulillah, segmen bersama dengan Yapim. Tajuk hari ini kita bawakan pendekatan kemasyarakatan yang holistik di Yapim Negeri. Dan kita bawa kepada anda yang berusaha Encik Azli bin Abdullah. Merupakan ketua seksyen pejabat korporat dan koordinasi Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia, Yapim. Assalamualaikum Encik Azli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Okey, perjalanan eh. tadi datang sini apa semua. Alhamdulillah, perjalanan dengan Ancah. Ah, Alhamdulillah. beri HQ lah. Ramai-ramai. Saya ni uh, ni tim saya daripada wilayah persekutuan. Aha. Uh -huh. Saya daripada Rawang. Oh, <laughs> office kat Rawang. Office ah, uh, office ni dekat Taman Melawati. Ini oh. di wilayah persekutuan. Oh, Azli sini rumah. Azli dulu rumah tu. Oh. Kalau pergi ke Putrajaya nak kena patah balik kan. Eh. Oh, kau apa apa? apa, apa eh? Di, di Putrajaya. Oh, faham-faham <laughs> ya, dekat. Walaupun Cik, eh. Cik Azli jaga negeri. Ha. Jaga negeri-negeri uh. tapi office kat pejabat kat terjaya juga. Ah di bujaya. Di pejabatlah HQ HQ. Okey hmm. jadi yeah. difahamkan ya, Yapim ni ada 12 cef eh, pejabat negeri di seluruh Malaysia betul? Ya yeah, betul. Oh, jadi mungkin uh, Cik Azli boleh cerita lah juga orang kata dari segi aktiviti lah sebab Yapim ni bukan saja di sudut ekonomi kan ada juga di sudut orang kata ah, menyantuni dari segi sosialnya ha. Mm -hmm. Apa antara program, program lah bila mengkoordinasi negeri-negeri ni. Okey um, kalau ikut Yapim memang kita ada 14 negeri. Aha. Tapi lokasi yang kita ada adalah 12 uh, pejabat Yapim negeri lah. Termasuk Sabah dan juga Sarawak Aha. Antara program kita dilaksanakan ni Kita seperti yang disebutkan oleh Pengusaha sebelum ni Kita ada tiga elemen yang kita akan uh, Fokus Yang pertama Berkaitan dengan program Pembangunan ekonomi okay. Yang terkait dengan keusuhanan mm -hmm. Yang kedua Dari segi pendidikan Dan yang ketiga kemasyarakatan So antara program-program program yang kita laksanakan selama ni Adalah program seperti macam Program Sina Lestari Yang mana program ni kita memberi bantuan bina baru ah, sebuah rumah ah. dan juga premis perniagaan kepada golongan-golongan yang yang terkait dengan asnaf dan juga ikasih daripada ICU Ah. Hari ini kita kerjasama dengan asnaf dan ikasih tu beza ingat kan? Um, sebenarnya okey. Uh -huh. Ikasih ni dia data data dia daripada pejabat bangunan ataupun ICU uh -huh. di bawah Jabatan Perdana Menteri. ICU kan yang hospital eh? <laughs> bukan, bukan, bukan. <laughs> <laughs> bukan <laughs> kalau bukan, ha, kalau yang asnaf tu daripada majlis agama Islam negeri lah. Uh mm -huh. ha, jadi sebab sebab apa kita uh, kena kerjasama dengan rakan saja ni supaya kita nak pastikan penerima manfaat tu betul-betul yang layak lah untuk diterima. Uh -huh. Sebab kalau kita pilih macam di tepi jalan, oh. sebab benda tu kena tengok juga ada segi. Uh, the competition dia kena tak lengkap lah. Oh. Dari segi, dia kena ada si, apa ni tanah aa, Lepas tu dia kena ada kebenaran Untuk nak buat apa-apa benda tu Itulah aa, Antara benda-benda yang Kita kena tengok Okey bila perurusan dari sudut Ialah pembangunan ekonomi Pendidikan Kemasyarakatan Mesti akan ada suasana Orang kata apa Melibatkan penduduk-penduduk kita ni Yang sampai tahap menyentuh hati Ada tak pengalaman-pengalaman Macam tu Oh ini memang lah Kalau oh. tak ada seta tema okey mungkin boleh share ke sikit okay, yang menyentuh ni saya ada satu kes di Terengganu tu sampai sekarang ni, dia masih mengharapkan kehadiran saya ke Terengganu oh, ya yeah. sebab dia dia nak dia, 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 dia dah naz, dia, dia niat niat nazar oh untuk dia nazar nak nak apa ni sembelih seekor kambing oh okey okay. sebab kita tolong dia tu masa masa dia dalam keadaan dia tengah terdesak tu oh kita kata kalau boleh abang bila dah dapat tu manfaatkan sepenuhnya pembebasan sembangan daripada orang ramai lah. Ya. Sebab bukan senang nak dapat rumah. Okey. Sedangkan oh, kita dapat rumah. Dia dapat rumah. Dia dia dapat dapat rumah. rumah. Nah, sedangkan uh, kita punya staff ni yang pergi siborang ni pun menggigil tau. Oh. Lah. Sebab kita staff kita pun duduk rumah sewa je. Faham. <laughs> wow. Dia dapat kita... rumah. <laughs> <laughs> yang kita bantu tu dapat rumah. Lepas tu yang dapat rumah tu bila kita bagi uh, penderahan pendedahan yang baik kepada dia untuk supaya dia macam menghargai lah ha. apa yang orang bagi dan memang betul-betul dia dia rasa dihargai dan dia rasa terkesan sangat bila Yapim hadir ke kawasan itu rumah dia tu memang teruk lah kasi nak naik tu baik ha. Lah. kalau badan saya besar ni pun silap bulan terjatuh oh. gitu sebab rumah tinggi-tinggi oh. rumah kawasan banjir kan. rumah okay. kayu dan rumah kayu bila dia dapat tu dia rasa dia terlalu dia sentuh, lah. tersentuh, dia bersyukur lah sebab Buat dapat rumah tu atas, atas tapak rumah yang sama ke macam mana? Rumah, ya? rumah, rumah di tanah rumah lain lah eh. ha, ha, Yang tu ialah. Alhamdulillah Dan sebab dibantu selain daripada rumah tu ada dibantu dari segi kewangan atau juga perniagaan ke? Okey yang hmm. tu sebenarnya bila Sinan sahsini dia ada tiga, dia ada macam package lah hmm. eh. ha, Selain daripada Kepulauan Asasi dia punya pendapatan tempat tinggal dia tu hmm. Kita akan pertimbangkan dari segi uh, kalau dia ada ciri-ciri keusahanan. Ah. ah. sebab yang tu kita nak perhatikan dia ada macam mana nak meningkatkan pendapatan. Kalau Maksudnya ada interview jugalah. Oh, mestilah. Memang Tapi yang lah. tu sebenarnya kalau ikut pemilihan tu kita bersama dengan yang saya sebut tadi bukan hmm. ICO sebetul. Ah kita bersama dengan ICO Jabatan Perdana Menteri. Ah dah di approach lah sebelum tu kan. Mana dia approach. Jadi ah. dia dah ada database yang lengkap lah. Ha, ah, jadi itu elemen keusahanan dan kalau anak-anak yang dia anak yang masih belajar kita akan tengok kita akan pertimbangkan dari segi bantuan pendidikan. Hmm. Kalau ada. macam bantuan banji pun ada juga ya? Bantuan banji, insya insyaAllah oh. kita ada. Yang tu. Hmm. So, macam ada tak cabaran apabila yang contoh mungkin dalam keadaan bencana alam berlaku, jadi macam mana nak menyampaikan bantuan kepada pihak-pihak yang memerlukan? Okey, okay. kalau bantuan banji ni memanglah saya difahamkan sebelum ni kita bersama dengan kata pertahanan uh, awam. Oh. Dia, sebenarnya kalau masa belanja itu susah sebab Jisi-jisi yang berkuasa ni, dia tak benarkan semua mana-mana NGO ataupun yang nak masuk sebab melibatkan risiko. Hmm. Jadi, kita selalunya yapim, kita akan pasca banji. Okey. Ha, kalau masa banji tu susah sebab nanti Tuhan Nak, nak jaga pula orang yapim pula, nanti dia hmm. berhanyut. Jadi, <laughs> kita lain <laughs> pula. Satu hal. <lepas. laughs> Satu hal. Ha, jadi, uh, yang kat situ kita akan tengok lepas. Ah, lepas banji dan kita akan tentukan apa yang kesesuaian untuk kita lah Kalau dari segi pendidikan apakah yang dibantu? Adakah yuran sekolah ataupun bantuan peralatan uh, laptop ke kewangan setiap bulan untuk pelajar macam mana? Okey, dari segi pendidikan um, yang uh, selama ni kita akan bantu dari segi wang tunai lah Kepada pelajar-pelajar yang miskin tadi. Mm -hmm. Yang di yang disahkan oleh satu salah satunya daripada sekolah lah. Mm -hmm. uh, sebab kita yakin tak boleh nak pergi cari mudah macam tu kan. Ha. Jadi sekolah ni dia dah ada dah satu data Datang. untuk dia recognize dia mohon. Jadi, sekolah akan sediakan dan ha. kita akan tengok uh, berapa orang dan sesuaikan kita punya jumlah yang kita peruntukkan. Sumb Sumber, ha. Sumber dana dari mana? Sumber dana, uh, ini terima kasih kepada penyumbang Yapim. Ha. Ha. Penyumbang ha. lah maksudnya? Penyumbang sebab kita ada skim potongan gaji ha. uh, yang minimum sebulan RM10 daripada kita dengan kerjaan swasta. Ha. Dan kita pula ada hmm. juga... Korporat? Korporat mana? Korporat ada. Korporat ada yang korporat yang daripada uh, ada macam institusi, perbankan, hmm. ada syarikat-syarikat swasta. Ada selalunya dia akan bagi sekali lah. Hmm. Itu kopak ni, dana kopak ni besar Kalau dia kata dia nak fokus satu negeri tu, satu negeri lah. Nah. Jadi kita di pingkat negeri akan tentukan. Nah, di mana kawasan yang lebih sesuai untuk kita bantu. Bercakap Jadi. pasal uh, negeri, bagaimana dari segi koordinasi yang daripada HQ kepada negeri-negeri? Adakah negeri-negeri, setiap negeri berbeza uh, fokus ataupun sama? Dia yeah, uh, kalau ikut program kita kebanyakan sama. Tapi kalau segi demografi, Memanglah kalau kita tengok Sabah, Sarawak, kawasan ni yang luas. Yeah. Uh, dan itu banyak cabaran yang kita kena hadap. Lah. Oh. Bantuan, Bantuan adalah untuk orang Islam saja ataupun semua orang tak kira? Ya, memanglah serba. kalau sebut pembangunan ekonomi Islam, memang kita Islam. Tapi sebenarnya kita tak terkait sangat. untuk Kita tak nak ada sentimen macam tu. Sebab oh. ada di kalangan penyumbang kita dari bukan Islam. Oh. Macam baru ni kita punya tim pergi ke Sarawak. Kalau Sarawak, kita boleh tengok majoriti berbagai kau berbagai semua Islam. Hmm. Dia ada 30% orang Dan mereka menyumbang sama ngiapi. Dia orang menyumbang. Ha. Oh, uh, okay. yang kita buat satu yang QRP tu yang wakaf. Eh? Sumbangan uh, terus. Ha. Uh nah -huh. uh, ber berinfak tu. Jadi uh, kalau kita tengok saya ingat baru ni sahabat saya sebut masa bagi taklimat tu dia kata 50% ha non muslim yang menyumbang. Punyalah. -huh. Uh, sebab tu sebab kalau boleh, kita kena kalau boleh kita sebenarnya bila kita buat satu program kita kena ada satu orang apa secara general lah. dia tak boleh nak uh, nampak hmm, macam sangat lah uh, select sangat kan kita tak tahu kan <laughs> mungkin uh, daerah yang bukan Islam tu mungkin selepas ni berminat untuk huh, bersama-sama dakwah ya, ya betul betul, betul. betul. Hmm. sebab takkan ni termasuklah kita di arah Nuyapin kita pun ada yang daripada non muslim hmm. support kan okey masyaallah baik masalah. Kita akan sambung lagi selepas ini bersama dengan Encik Azli bercerita tentang pendekatan kemasyarakatan yang holistik di Yapim Negeri. Kekal bersama dengan IKIM FM. Inspirasi Pagi. IKIM FM. Inspirasi utama anda. Lebih empat dekad, Yapim terus melangkah, menyantuni, membina harapan dan menyemai senyuman buat mereka yang memerlukan. Dengan teras pembangunan ekonomi Islam, pendidikan dan kemasyarakatan Inilah kunci masa depan ummah yang lebih gemilang. Bersama gandakan pahala, ringankan beban mereka yang memerlukan. Bersama Yapim, amal jadi mudah, pahala jadi berlipat ganda. Layari kasih.yapim.my hari ini. Infak anda, sinar buat mereka. Jom berinfak bersama Yapim. Anak-anak sekarang kalau terkongkong, itu yang dia akan mula cari jalan lain. Betul. Hmm, biasanya online. Dia guys kan. tu. Ah, ya. Yeah. Jadi bagi ruang, bagi ruang, lepaskan tekanan dia orang. Dia pun ada stres juga. Kan? Hmm. Bagi ruang, tapi ruang hmm. tu kita kawal. Inspirasi pagi ini dibawakan kepada anda oleh Insaf Travel and Tour Sendirian Berhad tunaikan impian anda bersama Insaf Travel and Tours. Pakej umrah musim baru dari November 2026 hingga Februari 2027 dengan hanya RM4,970 sahaja untuk 9 hari 7 malam. Lebih 15,000 tiket tersedia. Pakej umrah Ramadan dan Syawal 2026 kini dibuka. Insaf dulu baru travel. Saat hati disapa rindu ke tanah suci, Inilah masa terbaik untuk penuhi janji. Tunaikan impian anda bersama Insaf Travel and Tours. Umrah musim baru dari November 2026 hingga Februari 2027. Hanya RM4,970 untuk 9 hari 7 malam. Lebih 15,000 tiket tersedia. Pakej Ramadan dan Syawal 2026 juga dah dibuka. Hubungi 010-928-8448 untuk maklumat lanjut. Atau kunjungi cawangan Insaf Travel and Tours berdekatan anda. Insaf dulu baru travel. Lada tu 107.3 FM. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi بصري لا اله الا انت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني بصري <applause> لا Inspirasi Pagi Ikim FM Inspirasi Utama Anda Ikim FM Tajuk Alexander Sisi Hati dan Amohsin Segmen bersama dengan Yapim Tajuk Pendekatan Kemasyarakatan Yang Holistik Di Yapim Negeri Bersama dengan Ibu Usaha Encik Azli bin Abdullah Merupakan Ketua Seksyen Pejabat Korporat dan Koordinasi Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim Okey So tadi kita dah tahu Orang kata penceritaan kan, Dari segi macam mana Pengalaman untuk Menyantuni rakyat-rakyat Terutamanya Asnaf dan sebagainya Tapi dah tahu juga Dari segi cabaran Mesti akan ada cabaran lah Confirm bila kita nak me- Turun padang ha. Ya, benar -benar pakai sebangnya oh. lepas tu nak agih-agihkan taruh dan plastik apa pun oh. barang aktiviti uh, setiap, ke apa uh, tu kan uh. aktiviti tak barang bulan tu ke uh. yang dah potong queue lagi eh <laughs> oh, cabaran sekarang ni saya pun cabaran tiga orang tanya satu <laughs> <laughs> kami satu antara je lah pakai bakal tiga lawan satu okey yang cabaran ni memang kita dah ada memang bila sebut memikul amanah ni memang kita akan ada cabaran yang kita tak dijangka lah Ya. ha, Sebab tu di lapangan ni sebenarnya Kita ni ibadat macam barisan hadapan ya Pim oh. Kalau istilah perang tu Barisan hadapan ni dululah yang akan kena oh, Pembukaan panji Pembukaan panji oh, ha, Jadi kalau apa-apa isu Orang di lapangan ni lah yang akan kena dulu Berbanding oh. Kita ni di Panglima kat last ni, dia light uh. last kali Ah. Uh. Yang uh. depan ni akan kena. Ah. Uh. Okey, acara cabaran-cabaran tu, yang pertama adalah berkenaan dengan persepsi masyarakat lah. Uh -uh. Persaksi masyarakat ni, termasuklah diri kita sendiri termasuk saudara mara kita, termasuk keluarga kita, termasuk jiran-jiran, termasuk kawan, kawan kenalan, komuniti sebagainya. Hmm. Contoh sebab macam kita buat bantuan. Tiba kita orang dah tahu kita memang urusan bantuan. tiba tiba tak dapat kepada saudara kita. Oh. Saudara kata, kata kata ada ada adik-beradik pun ada saudara pun tak leh nak bantu adik-beradik. Oh, Itu cubaan. Ha. Hmm. Hmm. Oh, um, personal sendiri uh, kan. Sebab kita kita amanah yang kita pegang ni, kita kadang-kadang dia ada proses. Oh. Nah, dia tak boleh bagi macam semudah untuk macam kita punya company sendiri. Oh. Ha, sebab kita ada audit, kita ada dan sebagainya. Yeah. Proses tu dia kena ada dokumentasi yang betul lah. Mm -hmm. Kedua adalah uh, untuk kita nak kena pasti penerima manfaat. Yang betul-betul layak. Sebab tu yang tadi saya sebut ada ICU. Mm -hmm. ICU ni bukan yang hospital <laughs> dia lah. Dia adalah uh, unit penyelesaian pelaksanaan di bawah uh. Jabatan Perdana Menteri. Uh. ICU ni lah yang akan mengesahkan, dia, dia ada data yang dia dah ambil kira dah semua layak ke tak layak. Oh, layak tak layak yeah. uh -huh. jadi secara tak langsung kita dah ada dah satu tapisan uh, sebelum kita nak final orang yang betul-betul layak hmm. lah. Benda IC tu memang setiap negeri memang ada lah. IC setiap negeri. Hmm. Uh, uh, yang kata IKC tu. Banci. Ha, uh, IKC. Eh. But, ni dia data dia ni miskin dan miskin tegar. Uh, tegar. Uh. Ah ha, memang susah semulalah. Ah oh. ha, lepas tu termasuk asnah, asnah ni akan disahkan oleh kita punya Majlis Agama Islam Negeri lah. Uh -huh. Itu dari segi uh, untuk menerima apa ni? Uh, kita kena pasti penerima sebenar bantuan. Uh -huh. Yang ketiga adalah faktor geografi lah. Oh. Dan oh. Uh, kita tengok ni. lokasi lah. Kalau tengok di Sabah Sarawak, Sarawak sedangkan tu. Sedangkan kita punya pejabat <laughs> negeri di Kuching. Uh -huh. uh, macam mana yang di Limbang, di mana uh. yang di tengah-tengah tu? Lah. Oh nak pergi Allah. <laughs> Kadang-kadang kena lah. Nak pergi nak Kaya dapatkan wajah. satu dokumentasi pun. Uh makan satu hari. Allah. Ha yang benda-benda tu antara cabaran-cabaran kita di lapangan. Ha, ha termasuklah bila ada apa-apa program a ha. ha kita kena lengkapkan benda tu dalam masa 24, 24 jam. Kalau yeah. kita pergi sediakan peserta tapi benda tu tak lengkap. Mm -hmm. Yang kena kita nanti. Iyalah. Yeah. Ha sebab tu benda ni kita ada uh, check and balance lah. Betul Kalau yeah. kita ada apa-apa benda yang kita dah Uh, final siapa yang terlibat mm -hmm. dia kena pastikan benda tu betul-betul mengikut takbir urus yang betul. Oh. oh proses itu. Proses. Dengar pun dah rasa tercabar. Oh tercabar. <laughs> <laughs> yang tu yang ada stres tidur tak lena tu. Oh, Allah uh, Saya pun baru balik semalam daripada oh. Wipo. Oh. uh -huh. Ni tak tak sempat rehat lagi ni. Jadi oh. macam, <laughs> macam Banyak ni, sebab mm. sebab berjalankan kem- kempen lah. Kempen-kempen kempen ni banyaklah setiap setiap kira setiap bulan ada kempen baru ke ataupun oh. memang ada satu kempen yang tetap kalau tengok kat dekat dekat website ni memang mm -hmm. ada kempen-kempen macam-macam lah banyak-banyak macam -macam lah, kempen ni. Oh, Okey, tapi ni sebenarnya kalau contoh yang uh, dalam website tu berkaitan dengan projek pembangunan komuniti ni adalah program yang komuniti, yang hmm. mana kita buat secara holistik. Dia ada yang tiga elemen tadi lah. Uh. Sosioekonomi, uh, lepas tu yang Bermiliki Pakatan Keselamatan, uh. lepas tu yang kedua Pendidikan, dan juga Kemasyarakatan. Uh. Jadi komuniti ni kita akan kena pasti masjid-masjid yang dijadikan sebagai tempat masjid pelaksanaan. Masjid Angkat. Uh. Jadi kat situ dia akan buat program yang saya sebutkan tadi Mungkin uh. sinalis tadi pun ada di situ. Yang bantuan tunai untuk pelajar miskin di situ dan hmm. contoh ke, macam kata yang melibatkan bencana oh. kebakaran dan dia ada radius di dalam komuniti sebuah itu dipanggil kempen yang pelaksanaan program berkaitan dengan agihanlah yeah. ya okay. kalau yang kempen pendidikan macam contoh yang lain tu kempen sumangan orang ramai tu uh -huh. yang tu kita akan buat melalui pameran. Uh -huh. Roois Sekarang oh. di perlu uh -huh. ada Hadakan Eva kan Eva kita akan turun uh -huh. dan kita akan promo lah. Apa kita oh. Segera sangat website ni sebab uh -huh. dia memang nampak telus-jelas telus, jelas. nak uh -huh. perlukan berapa dan sekarang dah kutip berapa. Jadi uh -huh. anda boleh terus tahu kat situ kat mana kita boleh letakkan kita yeah, punya nak nak betul. info. Tanya dia. lah kepada yang buat website <laughs> Jadi kalau ada siapa yang nak mendanai uh -huh. ataupun nak menyumbang kepada YAPIM bagaimana cara dia? Cara dia. Okey, dia pertama kita ada uh, kaedah skim potongan gaji. Yang mana ni kaki kerajaan selalunya diisi borang lah. Yang hmm. buat potongan sebulan RM10. Jadi uh, kalau RM10 ni kalau kita nak mengambil kira dalam tempoh sebulan, 30 hari. Hmm. Bila kita divide tu tu ada 33 sen je. Hmm. Allah satu hari. Hmm, takkanlah, takkan lah tak boleh Maksudkan kan. Masukkan ha, je lah. Sebab hari. tu kadang-kadang kita bila sebab tu, kadang -kadang kita nak mendidik masyarakat termasuk saya sendiri pun. Ha bila kita nak bagi sumbang ni kita ni fikir kalau kita ikhlas tu kita tak payah fikir dah kan oh. insyaallah apa yang kita ikhlas benda tu sampai oh. ha, terpulang kepada yang nak buat apa yang kita bagi sumbangan tu betul nah okay. ha, tu skim potongan gaji yang kita ada program uh, skim potongan gaji bulanan kedua kita berkaitan dengan yang uh, direct pada uh, uh, direct uh, yang uh, uh, kita ada QRP Ah. Kalau ikut kat di sini nanti mungkin dia dalam kita punya website eh. Uh ah. -huh. Dia ada tiga KOP tu mungkin ada yang boleh buat secara bulanan. Uh -huh. Yang tu tak perlu isi borang dia isi dalam ini dia panggil dalam digitalize. Ah, oh, hmm. Oh, okay. yang borang Pazuri tadi itu dia panggil klasik sikitlah. lah uh -huh. ah, Sebab uh -huh. itu melibatkan majikan untuk nak buat proses. Nah yang dalam website kita tu dia ada tiga tu. tu eh. Uh -huh. Infak Yang dia boleh direct dia boleh bagilah berapa yang yang kalau monthly dia boleh se -se -se minimum serendah RM10 lah. Alright. Ha. Okey, dan seterusnya mungkin ada lagi promosi lain ataupun kata akhir uh, untuk kepada semua pendengar, -pendengar kita supaya berinfak dan menyumbang kepada YAPIM menjadi salah satu uh, apa pendorong kepada kejayaan uh, YAPIM pembangunan ke ummah. Um ha, um kepada pembangunan ummah. Tapi saya mengharapkan agar uh, para pendengar Radio Iklim hmm. uh, dan juga rakan-rakan dan juga siapa yang Mendengar sekarang ni uh, diharapkan dapat sama-sama bersama sama dengan PIM lah untuk kita meningkatkan bila sumbangan banyak bila sumber kita banyak kita boleh agihkan tu lebih menyeluruhlah yeah. kalau sumber tu sikit terhadlah kita nak bagi sebab tu yang kita kata cabaran tadi cabaran utama adalah kita nak pastikan sumber kita tu mencukupi mencukupi untuk kita agihkan mudah untuk kita agihkan kepada mm. yang layak masyaallah tu yeah. terasa <giggle> okey terima kasih kepada yang berhisine Encik azli bin abdullah merupakan uh, ketua seksyen pejabat korporat dan koordinasi yayasan pembangunan ekonomi Islam Malaysia YAPIM hari ni bercakap tentang pendekatan kemasyarakatan yang holistik di YAPIM negeri terima kasih sekali lagi assalamualaikum Al waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh FM Rancangan Kenali Yapim Sebentar Tadi telah dibawakan kepada anda oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim. Layari kaseh.yapim.my untuk menyalurkan semangat anda. Lebih empat dekad, Yapim terus melangkah, menyantuni, membina harapan dan menyemai senyuman buat mereka yang memerlukan. Dengan teras pembangunan ekonomi Islam, pendidikan dan kemasyarakatan, Inilah kunci masa depan ummah yang lebih gemilang. Bersama gandakan pahala, ringankan beban mereka yang memerlukan. Bersama Yapim, amal jadi mudah, pahala jadi berlipat ganda. Layari kasih.yapim.my hari ini. Infak anda, sinar buat mereka. Jom berinfak bersama Yapim. Negeri Sembilan